Kerajaan Negeri Propina meneruskan program bagi meningkatkan kemahiran belia yang membolehkan mereka menjana pendapatan selain menyerlahkan potensi generasi muda. Exco Belia dan Sukan Sun Lip Chee berkata komitmen tersebut dibuat secara berterusan kerana belia dianggap aset penting dan bukan liabiliti kepada kerajaan negeri. Terbaharu, Kementerian Belia dan Sukan menjalin kerjasama dengan pejabat daerah dan tanah seberang Perai Tengah bagi menyediakan program kemahiran kepada belia Pulau Pinang. Antara kemahiran yang mudah dikuasai belia seperti sektor pembuatan makanan yang mempunyai pasaran luas di negara ini. Ringgit Belia Sukan ini kita menguatkan bagi orang untuk mereka belajar skill. Dan lepas anda belajar skill, kalau jika anda nak melanjutkan bisnes ini, anda tak ada modal, anda boleh mohon dengan kerajaan PDC iaitu skim pinjaman harapan supaya anda boleh sedikit sebanyak skim modal tambah faedah, anda akan memulakan bisnes tersebut. Pinjaman tersebut tidak membebankan belia tetapi memudahkan mereka memulakan perniagaan berdasarkan kemahiran masing-masing. Beliau ditemui selepas pelancaran kursus pembuatan kuih sejuk beku, roti canai dan murtabak melibatkan 60 belia dari seberang Perai Tengah di Kolej Komuniti Tasik Gelugur.